Itu lagi. Itu. Ayo, eh, touch. Lihat sini loh. Sini, lihat sini. Sini, here. Itu. Ini lewat sini. Good, pinter ya. Coba satu lagi ya. Close. Tuh, open. Ya, no, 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 no. Ini, lihat sini. Sini. Lihat sini. Open sini. Lihat sini. Lihat sini. Tiapak nih bisa buka dewi. Ayo keluar. Eh sini, keluar. Ayo keluar. Come. Mari come. Sini come. Hand. Hand. Nah. Nggak boleh takut ya. Hai. Ring. Biar. Last one ya. Yuk, it. Duh. Open. Open. Wis. Hehehe. Hey, good girl, kan? Good girl. Ini. Yuk, sini, Kang. Nah. Good girl, ya. Yeah.